Pensyarah bidang hadis Dr. Rozaimi Ramli tampil menegur usahawan terkenal Rozita Ibrahim atau mesra dipanggil Bonda Rozita yang didakwa memuat naik status pada Facebook berkaitan Nabi Muhammad atas pelbagai perkara. Rozaimi yang juga pendakwah serta Rektor College University Islam Perlis berkata, memohon pertolongan dan bantuan perlu diminta kepada Allah, bahkan perkara itu pernah dipesan oleh Rasulullah di dalam hadis. Saya baru terbaca tu posting yang kita tengok sama-sama tadi, iaitu daripada Bonda Rozita yang menulis meminta kepada Rasulullah SAW banyak perkara. Ingin saya sebutkan bahawasanya